Jumpa dia dalam tahun 2000. Masa tu kita orang perempuan naik. Actually naik the same school bus. Ke Lu tu kalau nak ambil last passenger, kita ambil dia lah. So seat yang available memang seat sebelah saya je ada. Ni he sits at the back, but walaupun sebelah dia ada seat kosong, I tak akan duduk sebelah dia, I akan diri. Okey. Tak apalah. Awak ni macam jomahal-jomahal kan. Tegur. So kawan daripada situ lah. First time jumpa kat dalam bas sekolah. Dalam sebenarnya kita orang like, I found his number, I yang call dulu. And then kita orang selalu borak on the phone. Satu time tu macam saya message, jom lah nak pergi makan, keluar makan lunch kan. So dia cakap, okey belanja, okey boleh, jom lah. Satu time tu kita orang keluar dua orang, bila kawan-kawan dia minta tolong nak buat surprise birthday party dia. The main reason dia nak jumpa masa tiap-tiap saya balik, lepas saya balik kerja, sebab nak ambil adik dia, nak keep balik sekolah, balik tuition. So dia alasan dia boleh tak teman. So kalau saya sempat balik kerja, saya balik awal, so boleh teman. And then maksudnya kalau macam Naki tak ada tuition ke apa, saya macam jom kita pergi makan chicken wing ada kat station 7 tu. 4 years ago we got closer, start seeing each other, and then time tu lah kot fell in love. So macam mungkin sampai seru lah kot, cakap macam tunggu apa lagi, kita move next step lah to our relationship kan. Bismillahirrahmanirrahim. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. Irman Zaki bin Mat Zaki. Saya. Aku nikahkan akan dikau dengan anak Nur Fatenah binti Muhammad dengan mas kahwin yang RM1,200. Aku terima nikahnya Nur Fatenah binti Muhammad dengan mas kahwinnya RM1,200 tunai. Al-Fatihah.